Kalau nak ke sana, ke sesi outdoor ni, tempat outdoor ni, memang kena melalui jalan ni lah. Okay, so kita akan masuk ke kanan. Okay, ni kalau kata kita melalui jalan ni lah. Okay, kita akan masuk ke sini dan kita akan ambil ke kanan. Ni jalan untuk kita ke sesi outdoor di area Seberang Jaya ni. Sini port memang terbaik, memang mantap lah untuk sesi outdoor berumput-rumput ni. Maredo ni di mana ni? Parking saja nak kat sini. Right, kita akan jalan kat sini. Dah semak dah. Okay, dah semak dah kawasan ni. Kawasan ni pun dah semak dah. Boleh? Okay, nanti lepas, jom. Alhamdulillah tak ada orang, so tak semok sangat kawasan tu, so kita boleh shoot dengan tenang. Alright, jom. Layan sajalah video untuk kali ni punya pengantin. So hari ni date 27 November 2021 guys. Pengantinnya dekat belakang. So kawasan ni pun agak semak juga. Tapi boleh lah, nampak hijau sikit kan. Rumput agak panjang. Alright, kita setting tu. Tak nak adjust tu. Kita tengok tone dia tu. Okey, dapat. Tiap tone dah. Kan? Okey. Ayuh buat macam ni, you. Straight, ayuh. Okey, ayuh pandang. Pandang dekat belah sana, belah jalan. Okey. Baby, 1, 2, 3. Boleh lah. Okey. Okey, lepas tu masuk. Taufik. Dua-dua sekali. Lepas tu, sekejap lagi baru Taufik seorang. Boleh lah. Macam ni lu. Taufik mengadap belah sana. Yang ni bawah dekat belah pinggang. Tangan. Okay. Ayu keluar lagi badan. Belah sini, belah depan. Okay, ya. Jangan pandang kamera tau. Ayu pandang dekat bunga tangan. Taufik pandang dekat lain. Macam ni. Simple lu. Tangan kanan. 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 Dari tangan kiri. Dari tangan kiri. Center tengok. Okey, sengit. Okey, tengok kamera. Ready,
Okey, senyum. Satu, dua, tiga. Senyum. Satu, dua, tiga. Sat-sat. Bagi Taufik seorang. No? Ha, tu. Ha, tak boleh gitu. Pegang keris. Keris pegang macam ni. Ha. Ha, gitu. Alright. Depan sikit. Ha, okay. Tak payah senyum lah. Buka muka garang sikit. Ni yang tadinya dia punya tone dia. Nanti. Bok. Boleh lah. Ready ya? Satu, dua, tiga. Okey, senyum. Okey, saya semua pandang. Senyum. Tak cukup senyum. Haa, okey. Alright. Bagi hidung kena hidung. Ready ya? Satu, dua, tiga. Okey. Dapat. Lepas tu ready ya? Senyum. Satu, dua, tiga. Okey, tengah depan. Haa, romantik sikit. Satu, dua, tiga. Okey, satu, dua, tiga. Okey, Ayu pandang kamera. Okey, satu, dua, tiga. Ayu senyum. Jangan pergi nampak gigi. Haa, okey, satu, dua, tiga. Alright. Lepas tu dia bagi dia duduk belah ni. Oh, senang sikit. Tangan tu dia nak, dia nak letak atas tu. Haa, situ. Taufik pandang sana. Alright. Ayu pandang kamera dulu. Mau duduk. Oh, 1.14 lah. Senyum eh. Senyum eh. Nak settle nak habis lah. Sikit lagi. Tengok kamera pula. Okay, temu lah. Okay, satu, dua, tiga. Senyum. Nampak gelap sikit. Buat macam ni. Taufik buat sini. Tak cukup. Sebelah muka kena nampak belah ni. Haa, okey. Nanti. Okey, satu, dua, tiga. Sama-sama pandang. Okey. Senyum sikit. Lepas tu buka tu, sampin. Sampin, sampin. Sampin tu buka. Sampin tu buka. Oh. Ha, macam tu. Air dah kecil sikit. Ha, macam tu. Alright. Dekat lagi sikit, Ayu. Okay. Okay, lepas tu sama-sama pandang. Lagi. Tak nampak muka Ayu sebelah. Okey, pandang. Okey, dua-dua pandang kamera. Okey, satu, dua, tiga. Okey, kan. Okey. Bagi bunga tangan letak tengah sikit. Bagi nampak ada bunga sikit. Ha, okey. Ayu pegang dekat tudung tu.
Lepas tu tengok kamera. Tengok kamera. Kat sini. Kat sini. Tak aku pinjam kat sini. Pujung ni. Macam tu. Habis. Dua lagi settle. Pusing. Sandak macam pokok hari. Ah, okey. Ha, baru jadi. Senyum ah. Ha? Lagi sikit senyum. 1 2 3. Senyum ah. Saya sama pandang. Pusing. Ha, okey. Boleh balik dah. Ada lagi nak tambah posisi macam mana? Ada. Semua okey, complete, semua dah dah. Ha, okey. Jom. Kalau ni tak ada lah nak bubuh dalam apa panggil dalam Facebook kan. Dulu rajin kau bubuh dalam Facebook. Ha. Nak balik ni kita dah post lah, kaki dah penat dah. Ha, tak lagi tergolek lagi. Alhamdulillah dah settle. Jom kita pun nak balik lah. Anas, jom. Ah, okey, tak apa. Tak apa, bila-bila apa. Terima kasih, Bang. Dah ni lah. Selamat. Okey, selamat. Terima kasih, Bang Yana. Terima kasih, Bang. Tak apa. Siap nanti malam sagi ke? Baru nak send gambar. Sagi bagi tahu. Encik mana? Nombor? Okey.